Hai, berjumpa lagi dalam Pendidikan Muzik Tahun 5 bersama Cikgu Liana. Pada minggu ini, kita akan sambung dengan unit 6, tajuk Silap Mata. Kita akan buat nyanyian dan recorder, rujuk buku teks muka surat 46 hingga 49. Berikut adalah standard kandungan dan standard pembelajaran. Objektif pembelajaran pada minggu ini ialah murid-murid akan dapat menyanyikan lagu Silap Mata pada pitch dan tempo yang betul serta dapat memainkan recorder bagi not E, F, G, A, B, C dan D dengan tone yang baik mengikut tempo. Terdapat 3 aktiviti pada minggu ini iaitu latihan vokal, nyanyian dan mainkan recorder. Aktiviti 1, latihan vokal. Sila dengar audio dengan teliti dan ajuk pada bar yang berwarna biru. Nyanyikannya dengan pitch yang betul ya. Okey, bersedia murid-murid? Latihan vokal 1. Iyo, iyo, iyo. Iyo, iyo, iyo. Iyo, iyo, iyo. Iyo, iyo. Latihan vokal 2. Latihan vokal 3. Latihan vokal 4. La, do, ti, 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 do. Do, mi, re, do, ti, la, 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 la. Aktiviti 2, nyanyian. Vokal silap mata. Hei mari, mari, lihat tongkat sakti. Anak keluar dari topi. Imajinasi, bukan ia mukti. Dia ahli silap mata. Jari jemari, gerak kanan kiri. Batu ketukar jadi roti. Imajinasi, bukan ia mukti. Dia ahli silap mata. Gerak tarian jarinya. Menipu pandangan mata. Kuasa ilah mindamu. Langkawi kepantasannya. Hei mari mari, lihat tongkat sakti. Anak keluar dari topi. Imajinasi bukan ia mukti. Dia ahli silap mata. Jari jemari, gerak kanan kiri. Batu bertukar jadi roti. Imajinasi bukan ia mukti. Dia ahli silap mata. Aktiviti 3, mainkan recorder. Thank you.
kasih kerana telah mengikuti pembelajaran pada hari ini. Untuk bahagian recorder, anda semua memang perlu latih dan main beberapa kali ya. Jangan putus asa. Jumpa lagi minggu depan. Bye.